Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duli yang teramat mulia Perduka Seri Pengiraan Muda Mahkota, Pengiraan Muda Haji Al-Muhtadi Billah, Ibni Kebawah Duli Yang Maha Mulia Perduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah Muazzaddin Wad Al Daulah, Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri, selaku Wakil Kerajaan Kebawah Duli Yang Maha Mulia, berkenan berangkat ke kediaman rasmi Pesuruhjaya Tinggi British di Bandar Sri Begawan, bagi menandatangani buku taksiah berikutan dengan kemangkatan ke bawah Duli Maha Mulia Perduka Seri Baginda Queen Elizabeth II baru-baru ini. Ke bawah Duli Maha Mulia Perduka Seri Baginda Queen Elizabeth II mangkat pada hari Khamis 8 September 2022 ketika berusia 96 tahun. Berikutan kemangkatan ke bawah Duli Maha Mulia Perduka Seri Baginda Queen Elizabeth II Anak anda baginda iaitu ke bawah Duli mahamulia. Maha Mulia Perduka Seri Baginda King Charles III diisytiharkan menjadi King of the United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland yang baharu. Keberangkatan tiba Dulian Teramat Mulia Perduka Seri Pengilang Muda Mahkota dijunjung oleh Tuan Yang Terutama John Virgo, Pesuruh Jaya Tinggi British ke negara Brunei Darussalam, juga menandatangani buku tangsiah yang berhormat Datuk Seri Setia Awang Haji Irwan, bin Pehin Datu Pekerman Jaya Haji Muhammad Yusof, Menteri Hal Ehwal Luar Negeri Kedua. The, yeah. Status harian normal baharu COVID-19. Dua kes kini berada dalam kategori empat iaitu memerlukan bantuan oksigen dan di bawah pemantauan rapi. Kementerian Kesihatan maklumkan 69 kes dilaporkan sembuh kemarin. Jumlah keseluruhan pemberian dua dos vaksin COVID-19 bagi kanak-kanak berumur 5 hingga 11 tahun 84.6%. Bagi remaja berumur 12 hingga 17 tahun yang mendapat tiga dos vaksin 61.1%. Manakala liputan bagi rakyat dan penduduk negara ini yang mendapatkan tiga dos vaksin 78.2%. Hubungan antara negara Brunei Darussalam dan Republik Indonesia menjadi lebih kukuh dan teguh di sebalik berdepan situasi cabaran sejak beberapa tahun kebelakangan dengan adanya perjumpaan, lawatan bersama dan komitmen baharu dalam pelbagai bidang. Duta Besar Istimewa dan Multilateral Republik Indonesia ke negara Brunei Darussalam menyatakan perkara tersebut semasa majlis resepsi diplomatik sempena sambutan ulang tahun Hari Kemerdekaan Indonesia yang berlangsung malam tadi di Gadong mewakili Kerajaan Kebawah Yang Maha Mulia yang berhormat Datuk Seri Setia Awang Haji Nazmi bin Haji Muhammad, Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan. terutama Dr. Sujat Miko dalam ucapannya juga melahirkan penghargaan kepada kebawah dunia maha mulia di atas peluang yang diberikan kepada para pekerja asing negara itu untuk tinggal dan bekerja di negara ini. Majlis diserikan dengan persembahan tarian, masakan dan pameran mini kraft tangan. Majlis juga merupakan antara aktiviti yang diadakan bagi memperingati ulang tahun ke-77 Hari Kemerdekaan Indonesia dan berlangsung buat kali pertama dalam tempoh dua tahun sejak pandemik COVID-19. Lima calon program penilaian perantisan yang berjaya diraihkan oleh Total Energies EP Brunei BV dalam satu majlis penandatanganan program skim perantisan Program menyasarkan graduan tempatan yang belum bekerja dan mereka yang mencari pengalaman kerja industri sebagai sebahagian dari pengajian lanjutan majlis berlangsung di Empire Brunei Cerudong. Penyerahan sijil disempurnakan oleh Datuk Sri Paduka Awang Haji Mat Satejo Bin Sokiao, Timbalan Menteri Jabatan Tenaga di Jabatan Perdana Menteri. Calon-calon yang berjaya diberikan kontrak perantisan bersama Total Energies dalam pelbagai bidang melalui program perantisan ini juga para graduan akan didaftarkan dalam program simpul untuk membantu dan membimbing mereka dalam laluan kerjaya serta sebagai pemimpin. Keindahan dan keunikan hutan hujan semula jadi di negara Brunei Darussalam dijangka menjadi tarikan kepada para pelancong Republik Turki. Menurut Duta Besar Istimewa dan Mutlak Republik Turki ke negara Brunei Darussalam sebagai persediaan bagi kedatangan pelancong Turki ke negara ini, kedutaannya telah menganjurkan kursus bahasa Turki kepada orang ramai. Kursus tersebut memberi peluang kepada masyarakat di negara ini menyelami keunikan bahasa dan seni Turki. Dibukakan kepada orang ramai setiap hari Jumaat dan Ahad, kursus diadakan Di Besar, Turkiye, di Kampung 1. This is an entirely scientific uh, way of conducting the language course itself. By the end of the course, if the, uh, the, uh, an exam will be conducted, and if they pass the exam, they will just have an internationally recognized Turkish language degree. Tuan yang terutama Profesor Dr. Hamid Ersoy juga menjelaskan berikutan sambutan yang sangat menggalakkan daripada orang ramai, kedutaan tersebut merancang untuk mengadakan kelas lanjutan bahasa berkenaan. Kursus antara lain mendedahkan para peserta cara berbicara yang dapat digunakan dalam kehidupan seharian dengan mudah. they can uh, speak turkish very, very basic uh, level. every three months, we have uh, examination, and then we, we uh, will give them uh, certificate. for a1 level, a2 level, b1 level, b2 level, like this. i'm hoping that professor at had conversation with turkish punya people. We Supaya dapat kita ni digunakan masa yang dah kenal, dapatlah. Kalau kita ni fikirkan payah, memang memangnya payah. Tapi kita ni fikirkan fikiran kita ni, we can do it, we can do it. Macam apa usaha kita ni mesti semangat belajar bahasa orang. Negara Abdul Nasserlah mencatatkan nilai jumlah perdagangan sebanyak 3,244 perpuluhan satu juta ringgit pada bulan Jun 2022 iaitu peningkatan sebanyak 62.5% daripada 1995.9 juta ringgit pada bulan yang sama tahun lalu. Jabatan Perancangan Ekonomi dan Statistik Kementerian Kewangan dan Ekonomi dalam siaran medianya mengongsikan bagi perubahan bulan ke bulan, jumlah perdagangan bagi bulan Jun 2022 meningkat sebanyak 14% berbanding bulan Mei 2022. Jumlah ekspor meningkat sebanyak 61.1% pada bulan Jun 2022 berbanding bulan Jun 2021. Ini terutamanya disebabkan oleh peningkatan ekspor bahan api galian dan kimia. Peningkatan ekspor bahan api galian didorong oleh peningkatan nilai ekspor minyak mentah dan produk petroleum. Peningkatan ekspor minyak mentah terutamanya disebabkan oleh peningkatan harga purata. Dari segi komoditi ekspor, bahan api galian merupakan penyumbang utama kepada ekspor negara Brunei Darussalam diikuti dengan bahan api, bahan kimia dan jentera dan kelengkapan pengangkutan. Pasaran ekspor utama bagi bulan Jun 2022 adalah Malaysia diikuti oleh Australia dan Singapura. Komoditi ekspor terbesar ke negara Malaysia, Australia dan Singapura adalah bahan api galian. Bagi import pula jumlah nilai menunjukkan peningkatan terutamanya disebabkan oleh peningkatan import bahan api galian. Lima komoditi import utama pada bulan ini adalah bahan api galian diikuti oleh jentera dan kelengkapan pengangkutan, makanan, barang keluaran kilang dan bahan kimia. Dari segi import mengikut rakan dagangan, sumbangan terbesar adalah dari Malaysia diikuti oleh Emiriah Arab Bersatu dan Iraq dengan komoditi import terbesar adalah bahan api galian. Mengikut mod pengangkutan, peratus yang tertinggi bagi kedua-dua ekspor dan import adalah mod pengangkutan laut diikuti oleh pengangkutan udara dan melalui darat. laporan perangkaan perdagangan barangan antarabangsa bagi bulan Jun 2022 boleh didapati melalui laman sesawang JPES di deps.mofi.gov.pn. Kementerian Pertahanan mengukayahkan program perkembangan eksekutif bagi dasar awam dan pengurusan bagi pegawai-pegawai kanan kali ke-17. Program berlangsung di Institut Pengajian Pertahanan dan Strategik Sultan Haji Hassanah Bolkiah Bolkiah Garrison sehingga 2 Disember 2022. Dalam ucapan perasmiannya, kenal besara Nur Suryati binti Haji Syarbini, Setius Hedetab Dasar Kewangan dan Pentadbiran Kementerian Pertahanan menekankan, Kementerian tersebut menitikberatkan nilai program berkenaan bagi pembangunan profesional sumber manusia ke arah memastikan pegawai dalam peranan kepimpinan berkebolehan dan cekap menggalas tanggungjawab semasa serta akan datang. 30 peserta mengikuti program yang disampaikan oleh ahli fakulti akademik dan pakar berpengalaman dari Sekolah Dasar Awam Lee Kuan Yew, University National Singapura. Pusat Sejarah Brunei melalui bahagian penyelidikan dan dokumentasi mengadakan program bicara sejarah di Pusat Sejarah Brunei. Program yang bertema Sejarah Asas Kejayaan dan Kecemerlangan diadakan bersempena Festival Hari Belia Kebangsaan ke-17. Hadir Pengiran Haji Muhammad Hasnan bin Pengiran Haji Ali Hasan setius hadetap Kementerian Kebudayaan, Belia dan Sukan. Dalam program ini, dua tokoh belia yang merupakan penerima anugerah belia cemerlang mengongsikan latar belakang, pengetahuan, pengalaman dan cabaran serta sumbangan mereka dalam bidang masing-masing. Program seumpamanya juga dijangka dapat memberikan pendedahan yang bermanfaat kepada masyarakat khususnya generasi belia agar sentiasa menyedari peranan dan tanggungjawab mereka. Semua produk keluaran Pepsi Food China Limited diarah oleh Jabatan Halihwa Syariah Kementerian Halihwa Gama untuk diasingkan dengan serta-merta ke ruang non-halal section. Arahan dikeluarkan susunan aduan orang awam mengenai penjualan produk makanan ringan iaitu keropok lace grill pork flavor di beberapa buah pasar raya dan kedai di negara ini. Hasil siasatan dan pemeriksaan beberapa produk lain dari syarikat pengeluar yang sama turut didapati dijual dan diedarkan oleh syarikat pengimport produk berkenaan. Sehubungan itu demi menjaga maslahat masyarakat Islam di negara ini, para pemilik, pengurus, pengusaha, peniaga, pembekal dan pengimport produk adalah diingatkan supaya lebih peka terhadap produk-produk import yang akan dijual kepada orang ramai dengan memastikan produk halal tidak bercampur dengan yang tidak halal. Sebarang aduan atau perkongsian maklumat mengenai penjualan produk-produk tidak halal secara terbuka hubungi talian 716 6222 atau mana-mana pejabat bahagian kawalan makanan halal di setiap daerah. Permohonan ke Institut Pendidikan Teknikal Brunei IBTE bagi pengambilan Februari 2023 kini dibukakan sehingga 1 Oktober 2022. Bagi memberi peluang kepada orang ramai yang berminat untuk mengetahui lebih dekat mengenai program-program yang ditawarkan IBTE akan mengadakan hari terbuka selama dua hari bermula 27 September 2022. Menurut Syed akhbar IBTE, hari terbuka itu akan diadakan di School of Aviation, Kampus IBTE Sultan Saif Rijal. 13 program akan ditawarkan di peringkat diploma HNTAC, Tech dan ISQ untuk pengambilan bulan Februari 2023.